Saya ada satu klien perempuan. Dia dapat depression, anxiety sebab dia kata bapak dia sangat garang. Bapak dia komando. Cakap kasar, tak penyayang. Dia suka marah anak dia. Tapi yang heran tu, kat rumah tu, walaupun bapak dia komando, mak dia lebih komando daripada bapak dia. Mak dia lebih garang daripada bapak dia. Mungkin sebab bapak dia suka marah-marah mak dia. Dan mak dia tertekan, mak dia pun lepaskan dekat dia. Jadi anak-anak tak suka macam tu. Dia nak bapak yang penyayang, yang happy, boleh gembira, boleh melawak, boleh bergurau senda, boleh bersembang, gelak-gelak.